Jadi bila keluar berita bahawa aset Petronas di Luxembourg, iaitu Petronas Azerbaijan dan satu lagi Petronas telah pun dirampas, kita lihat orang pertama sekali yang cuba memutarbelikkan keadaan, memainkan fakta adalah mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib. Dan kalau kita teliti, dia banyak melakukan tuduhan kepada Pakatan Harapan dan juga bekas peguam negara. Antara contoh paling jelas adalah beliau mendakwa saman ini bermula tahun 2019 sewaktu Pakatan Harapan memerintah. Malah dia buat contoh 2013 zaman dia tak ada orang saman, 14 tak ada orang saman, 15 tak ada orang saman. Tapi kalau kita semak rekod proceeding, saman tu tahun 2017, melantik penimbang tara tahun 2018. Dalam pengetahuan Datuk Seri Najib, dalam pengetahuan peguam negara bawah Barisan Nasional sebelum ni, semua itu ada. Tapi dia cuba untuk tuding jari kepada pihak lain. Dan di pihak kami, orang muda dan Pakatan Harapan, kita tidak pernah menafikan pencerobohan lahat data yang berlaku tu memang perkara yang teruk, mencabar kedaulatan negara. Dan malah kalau kita nak berhenti bayar pun, silakan. Tetapi kalau nak hentikan, pastikan anda laksanakan dengan prosedur yang betul dan tidak akhirnya jadi senjata pula untuk makan diri kita. Sebab 2013 sampai 2018 tidak ada sebarang tindakan daripada kerajaan ketika itu untuk mendapatkan satu pengesahan daripada Mahkamah Tinggi untuk mengesahkan tindakan batal bayar tersebut adalah sah. Jadi bila tak ada, dianggapan waris ulu ni adalah perjanjian itu masih sah, perjanjian itu masih ada. Sebab itulah dia menjadi satu asas untuk mereka bawa kes tersebut ke timbang tara. Jadi isu seperti surat 2019 yang menjadi bukti ataupun hujah ni secondary. The course of action begin in 2013 when the government fail to take any court action to formalize their decision not to pay Sulu descendants any more cessation money. Terjelas tindakan Datuk Seri Najib hari ini yang menuduh pihak lain dan tidak ingin mengaku kesilapan beliau sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri pada tahun awal 2018 hingga 2013 dan situasi ini berlaku pada era kepimpinan beliau. Menunjukkan bahawa beliau sebenarnya takut daripada dituduh oleh rakyat bahawa beliau lah yang bersalah dalam situasi ini. Justru Pemuda Amanah dan juga Pakatan Harapan bersama rakan-rakan Peguam Muda Amanah, kita bersedia dan ingin mencabar beliau berdebat bersama kami untuk menentukan. Ya, rakyat tahu bahawa siapa yang sebenarnya durjana yang menyebabkan situasi hari ini berlaku. Dan kita telah nyatakan pelbagai maklumat dan fakta yang telah kita nyatakan tadi. Jelas beliau sebenarnya yang bersalah dan beliau perlu meminta maaf kepada rakyat dan paling tidak jangan menuduh pihak lain kononnya yang bersalah.